马华早前公开批评包括行动党籍地政部部长尼可敏在内的三名部长表现不佳，应该被撤换。不过交通部部长陆兆福认为内阁改组是首相的权力，马华不必多事。也是行动党秘书长的陆兆福昨天在博朗埃为国政助选后表示，截至星期三的内阁会议，首相完全没有提到内阁改组。Rombakan kabinet ini kalau ada pun adalah kuasa prerogatif PM. Dan setakat hari ini PM tak bagi apa-apa maklumat pun. Malah mesyuarat kabinet hari ini tak langsung sentuh rombakan kabinet. Yang PM sentuh ialah kita fokus untuk pastikan belanjawan berjalan dengan lancar, parlimen berjalan dengan lancar, kita tadbir dengan baik, pastikan kementerian-kementerian fokus untuk bantu rakyat.Dan menteri-menteri mesti selalu kerap turun padang. Itu yang ditekankan oleh Perdana Menteri. So, rombakan kabinet itu kalau dia berlaku, itu kuasa PM lah. Jadi pihak yang tak ada terlibat itu tak payahlah nak sibuk.前天，马华发言人张佑权发文告，批评部分内阁部长表现不如预期，负面影响国家运作和联邦政府形象，应该被撤换。张佑权也点名了三名部长，分别是经济部部长拉菲兹、农业部部长莫沙布和地政部部长尼可敏。